We would like to invite Tuan Abdul Razak Ibrahim. Suasana majlis convocation bertukar pilu apabila kehadiran ibu bapa kepada Allahyarhamah bagi graduan yang telah meninggal dunia. Kelihatan ibu bapa arwah naik ke atas pentas bagi mewakili anaknya menerima sijil. Ramai turut sebab menyaksikan kehadiran ibu bapa Allahyarhamah yang begitu tabah menerima takdir pemergian anak-anak mereka. We would like to invite Tuan Abdul Razak Ibrahim and Puan Nur Zaliha Uthman, the parents of Allahyarhamah Nur Hikmah binti Abdul Razak, to receive posthumous degree in Bachelor of Dental Surgery on behalf of the family. Mr. Ahmad Sabari bin Amarin and Puan Zuraida Ahmad Babji, the parents of Allahyarhamah Siti Hafsah binti Ahmad Sabari, to receive the posthumous degree in Bachelor of Dental Surgery on behalf of the family.